Terima kasih. Saya kini berada di Sekolah Menengah Agama Haji Muhammad Yatim Rembau Negeri Sembilan yang juga merupakan salah satu daripada 316 pusat mengudi yang dibuka di Negeri Sembilan hari ini. Dan jika dapat anda saksikan di belakang saya ini, sebenarnya keadaannya cukup-cukup meriah dengan kehadiran orang ramai di kawasan Gadung Rembau ini. Ada yang berpimpin tangan, ada yang bertongkat, ada yang menolak kerusi roda. Hanya mereka dengan satu niat adalah untuk menjalankan tanggungjawab mereka sebagai rakyat Malaysia hari ini. Dan sebenarnya di luar pagar daripada sekolah ini juga keadaannya cukup meriah juga dengan kehadiran penyokong-penyokong daripada parti-parti politik yang bertanding pada hari ini. Baik, saya nak berkongsi dengan anda, pusat mengundi ini adalah juga merupakan pusat mengundi bagi calon penyandang Barisan Nasional P131 Rembau Khairi Jamaluddin Abu Bakar yang baru sahaja tiba di pusat mengundi ini kira-kira pukul 9.30 pagi tadi. Dan Khairi Jamaluddin, untuk makluman anda, telah menyandang kerusi P131 Rembau selama 2 penggal dan kembali bertanding pada penggal kali ini dengan persaingan 3 penjuru antara Barisan Nasional, PKR dan juga PAS. Baik, sedikit perkabaran daripada rakan saya di rantau, iaitu calon penyandang Barisan Nasional Datuk Seri Muhammad Hassan N27 Rantau juga telah pun tiba di Sekolah Menengah Kebangsaan, Sekolah Rendah Kebangsaan Chong Hua Rantau juga untuk melaksanakan tanggungjawabnya sebagai pengundi hari ini. Dan sedikit informasi berkenaan dengan figura itu, Datuk Seri Muhammad Hassan telah pun menyandang kerusi N27 Rantau selama 3 penggal dan pada penggal kali ini penggal keempat sebenarnya, dan telah diumumkan sebagai calon menang tanpa bertanding pada 28 April lalu. Baik, sedikit maklumat untuk penonton semua, pengundi keseluruhan di kawasan Rembau ini adalah seramai 88,365 pengundi, dipecahkan kepada 87,169 pengundi, 683 pengundi tentera, 470 polis dan pasangan dan 43 pengundi tidak hadir luar negara. Itu sahaja yang dapat saya kongsikan kepada anda langsung dari Negeri Sembilan. InsyaAllah kami akan bawakan kepada anda dari semasa ke semasa. Saya Hanadina Sajan Ahmad yang sahih di RTM.